Soalan yang sangat popular, masa tawaf nanti Ustaz, kami tak boleh tawaf pakai baju biasa sebab kami dah tawaf. Okay. Boleh tak biasa kami jemaah Ustaz pakai kain ihram? Untuk tawaf ni dataran Kaabah. Itu banyak soalan tu. Itu saya ingatkan abang tanya soalan tu tadi. Tapi macam ni lah, saya nak beritahu. Yang poin yang pertama, bila kita dah tahlul awal, ingatkan tahlul awal, 13 larangan tu, 10 daripadanya telah pun berubah. Maknanya orang lelaki tidak lagi dilarang memakai pakaian berjahit. Bawalah kasut yang elok sikit sebab kita nak berjalan jauh ni melontar. Orang perempuan tak ada masalah kan? Kita orang lelaki ni masa dalam ihram pakai selipar, selipar Jepun pula tu. Takkan nak pergi melontar pakai selipar Jepun. Takut melecet kaki tu nanti. Bawalah kasut yang elok sikit. Kasut jogging ke? Untuk kita pergi berjalan kaki yang agak jauh tempatnya nak melontar tu. Kemudian nanti bila balik nanti nak tawaf tu kan, kita dah pakai baju biasa. Tapi undang-undang Masjid Haram, orang lelaki yang berihram sahaja dibenarkan tawaf di dataran Kaabah. Jadi kita ni baru dah bercukur ni ha. Banyak mana dosa kita, banyak mana rambut kita cukup, banyak tulang dosa. Allah Ta'ala ampunkan kesalahan kita. Tiba-tiba di depan Kaabah nyamak bohong lagi pula. Itu yang ada situ syubhat lah kan. Saya rasa jauhilah benda-benda yang macam tu. Bukan makanan saja yang perlu kita jauhi. Makanan halal ke haram, yang halal ke haram kita kena jauhi. Termasuklah amalan-amalan yang macam tu, ada syubhat di situ. Jadi kita jauhilah, kita jujurlah. Di sinilah Allah nak uji kita kejujuran kita. Yang awak jujur tak jujur? Kalau Ulil Amri kata hanya orang yang berihram saja, maka patuhlah kepada arahan tersebut. Walaupun dia tak tahu niat kita yang sebenarnya, tapi Allah Ta'ala maha mengetahui. Dan tawaflah di tingkat atas. Kalau tak larat pun, skuter harga RM57 ataupun tak larat, tak mampu, saya tak mampu, duit saya dah habis. Mustahil dah habis. Nampak tu shopping, ya Allah. Bukan orang sini lah. Okey, kalau lah macam tu pun boleh, satu pusingan berehat sekejap, asal disambung. Satu pusingan lagi makin disambung. Satu pusingan lagi subuh esok sambung lagi satu pusingan. Sambung boleh sikit, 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 sikit. Akhirnya 7 kali ulang kali ke Masjidil Haram, selesai tawaf kita. Sa'i pula buka tu. Satu pusingan, rehat kejap, pergi minum teh tarik di restoran disaji, ada apa lagi? Kemudian turun balik ke masjid, sa'i lagi contohnya lah kan. Jadi boleh ulang kali, ulang kali, ulang kali macam tu. Tak ada masalah.